Okey, kita pergi kepada peranan ikatan hidrogen dalam kehidupan harian. Ha, jadi, sebenarnya ikatan hidrogen ni wujud dalam di sekitar uh, kehidupan kita pun. Selalu, cuma kita je tak tahu. Kan? Okey, um, dalam buku teks kamu ni, dia bagi contoh pada kamu adalah contohnya adalah rambut. Ha. So, dalam keadaan kering biasa ni, Ha, sebenarnya rambut-rambut rambut rambut kamu ni sebenarnya antara molekul-molekul rambut ni ada ikatan. Ha, ianya adalah ikatan apa dia? Hidrogen juga. Kan? Ha, dia ada ikatan hidrogen juga. Kan? Ha, terdapat molekul protein membentuk ikatan hidrogen antara satu sama lain dalam struktur rambut. Okey, kamu ambil selai ni dengan selai yang lain. Kamu akan perhatikan kamu akan dapat tengok antara dua rambut ni dia akan saling nak melekat antara satu sama lain kan hmm. Ha, dia duduk rapat je gitu kan ha. tahukah anda mengapa rambut yang basah akan melekat sesama sendiri ha, tapi bila mana kita letak air eh, letak air kat rambut dia lagi melekat ha, kan ha. Contohnya kalau rambut tu kan eh, kamu basah kan kamu nak sikat pun payah betul tak eh kamu rambut kamu panjang basah kamu sikat dia guna yang sikat halus tu. Kan. Kenapa ya kan? Nah, sebab apa? Sebab terdapatnya molekul air di sini. Kan? Bila mana terdapatnya molekul air di sini? kamu sendiri dapat tengok adanya molekul air di sini H2O. Jadi oksigen di sini dia akan dia akan menarik hidrogen yang berada di rambut ni. Jadi dia menarik ini dia akan membentuk ikatan hidrogen. Ha. Kan okay. apabila rambut menjadi basah, molekul protein tidak lagi membentuk ikatan hidrogen antara satu sama lain. Sebaliknya molekul protein akan membentuk ikatan hidrogen dengan molekul air. Ha, molekul air H2O pula akan membentuk ikatan hidrogen dan yang lain dengan molekul protein rambut yang lain. Hal ini menyebabkan rambut akan melekat sesama sendiri. Sebab itulah kamu akan dapati bahawa rambut yang basah ni Kan? Eh? Ha, kalau kamu nak sikat kan payah kan? Eh? Nak sikat payah. Kan? Eh? Sebab apa antara rambut tu dia ada ikatan hidrogen. Kan? Eh? Sebab tu sebelum kamu nak sikat tu kamu akan keringkan dulu kan? Eh? Keringkan dulu rambut tu. Untuk buang air. Kan? Eh? Ha, buang air barulah kamu dapat sikat dengan senang. Sebab apa ikatan hidrogennya sudah pun dikurangkan. Okey, benarkah anda menghadapi masalah untuk menyelak kertas untuk yang melekat sesama sendiri? Bagi mengatasi masalah ini, anda boleh membasahkan hujung jari sebelum menyelak kertas. Mengapakah jari yang basah boleh membantu untuk menyelak kertas? Kan? Okey, penangan dia macam bawah ni. Kamu tengok. Ha, dekat kertas ni, dia adalah bahan selulosa. Dia adalah bahan selulosa. Dan molekul, di hujung-hujung molekulnya terdapat molekul, terdapat apa? Atom hidrogen. Kan? Ha, jadi, bila mana kamu letakkan, Cicahi air dekat kamu punya jari ni Maksudnya di jari kamu ada H2O Ada H2O Jadi di mana H2O akan wujudnya Ikatan hidrogen antara Ni molekul aa, Yang mana dalam molekul air Terdapat, hidro, terdapat aa, oksigen Oksigen akan menarik aa, Hidrogen yang terdapat Pada kertas solilosa ni kan? Jadi ia, Dia akan melekat dan memudahkan Kamu untuk menyelak Ha, kertas tersebut Okey, molekul air H2O pada jari yang basah akan membentuk ikatan hidrogen dengan selulosa di dalam kertas. Dengan itu, kertas akan melekat pada jari. Okey, memang dia tak ada masalah bagi mereka-mereka terutama yang perempuan lah. Memang jari mereka ada basah-basah sikit. Ataupun mereka-mereka yang jenis memang jari mereka ni memang berair Eh, ha, tak ada masalah nak selak. Tapi kalau macam saya memang payah. Ah, ha, memang payah. Sebab apa jari saya kering. Eh, ha, kering jadi saya punya tangan saya ni memang kering tak ada air tak ada apa tak ada peluh. Jadi bila saya nak selak kertas memang payah. memang apa saya buat saya perlu ambil air. Tujuan air itu akan membentuk ikatan hidrogen dengan kertas ni memudahkan untuk saya menyelak kertas ini. Okey. Um